Uh, good. Selamat petang semua. Okay. Uh, sekarang saya nak share saya punya screen. All right. Um, thank you kerana sudi datang untuk mendengar talimah hari ini tentang kepentingan amino acid. Okay. So, okay. Cell Pro, uh, kita punya uh, Inchaway satu satu pemakanan, ya, uh, nutrition daripada uh, Inchaway, panggil cell pro, 5G makanan sel pintar generasi baru. Ini merupakan uh, satu food, ya, nutrition food, functional food yang dipanggil uh, uh, kategori makanan nutrisi yang seimbang yang diperlukan oleh sel badan kita. So kita punya duta jenama Incawe. ah duta jenama Incawe Tambun Hyong dia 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 juga guna guna sel pro makan sel pro. Ya, so dan di, dia berasa ya memang baguslah sel pro dengan semasa dia buat praktis kat Pinton tu. So apa itu sel pro? Ya, yeah, sel pro merupakan makanan pemakanan yang seimbang sempurna yang diperlukan oleh setiap uh, sel badan kita. Okay. Dan 5G itu apa? G itu baguslah. 5G good, good detoxification, good uh, uh, nutrient. Yeah. So bagi uh, Nutrisi, nutrisi yang boleh membekalkan badan, ya, yeah, dalam lima keadaan yang bagus, iaitu detoksifikasi, ya, yeah? dan pengimbanganan yang Penimbangan yang bagus, nutrien yang bagus dan metabolisme yang bagus, pelindungan yang bagus. So, apa itu pinta? Kenapa kita uh, cakap pinta? Kerana sel pro mengandungi pelbagai ramuan tumbuhan eksklusif dan mereka menghasilkan gabungan kesan untuk mencapai kesan yang sinergi kepada badan kita. So, ingredient-ingredient uh, yang tumbuhan yang yang ramuan tumbuhan eksklusif ini memang bagus untuk uh, penyerapan ya sel-sel uh, nutrisi di badan kita. So biasanya kita punya makanan dari uh, yang digambar-gambar macam ni macam sate, kari, mi, uh, cakwe tiao kan. Uh, lepas tu apa-apa makanan pun ada kan, nasi lemak. Semua ini kita makan semata-mata untuk mengisi perut kita ya. Kita makan Uh, untuk hidup atau hidup untuk makan. Itulah yang tergantung kepada kita lah. Kalau kita uh, sengaja nak uh, hanya bagi kita rasa enak saja untuk nikmat makanan saja dan tidak peduli nutrisi nutrisi uh, yang di uh, dikandung ah uh, dia dia yang di uh, yang tergandung dalam uh, makanan itu kita tidak tidak menghirau itu itu memang uh, dengan jangka yang mas uh, panjang memang tidak bagus untuk kita ya so kalau terlalu makan makanan yang sebegini ya uh, yang terlalu terlebih makan, terlebih makan makanan yang terlalu tinggi lemak, terlalu tinggi goreng-goreng, terlalu tinggi kanji-kanji, ya -kanji, nak makan mie, nak makan banyak goreng-goreng makanan, inilah tingginya kalori dan juga akan tinggikanlah kita punya berat badan juga, ya dan tetapi tidak sepa, tidak sebenarnya kita menyerap semua semua nutrisi, yang nutrient dengan makanan yang kita makan itu kita kena jaga apa itu yang apa nutrisi yang telah kita serap dari makanan-makanan yang telah terlalu masak terlalu masakan ya terlalu uh, over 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 cook ya over cook of the food is it really good nutrition for us so ke, kalau nak tukar Badan kita, kalau kita uh, rasa berat badan sudah menambah, ah ha? dan juga uh, kita punya lilitan punggung lebih uh, lilitan kita punya pinggang sorry lilitan pinggang kita lebih daripada punggung kita, uh, itulah kita yang nak uh, kita nak jaga tu, kerana terlalu tinggi lilitan itu ratio lilitan puk uh, kita punya pinggang. Tinggi daripada kita punya punggung, uh, itu yang kita kena jaga kerana ia meninggikan kita punya risiko terhadap menghidapi penyakit-penyakit uh, kronik -penyakit, uh, seperti penyakit jantung, penyakit uh, diabetes, ya, yeah. all this is very high risk. So that's why abdominal fat kita punya lemak-lemak uh, di abdomen itu kena jaga, uh, kita kena kurangkan, ya, yeah. uh, try to reduce down ini akan bukan saja mengakibat menjadi obesiti dan juga nanti uh, uh, hati berlemak uh, nanti juga uh, kita punya insulin rentangan nanti juga kita rasa senang letih okey lepas tu uh, yang serius menjadi penyakit penyakit yang sakit jantung ada sumbatan lepas tu ada petis happen itu daripada juga so dengan itu uh, kita sendian senantiasa ter terutamanya di di era covid ini kita mestilah menjaga kita punya penyerapan penyerapan nutrien-nutrien dan juga penyerapan uh, kepa, uh, asid amino kita dalam badan ya so amino asid ini adalah uh, protein uh, dengan unit yang besar itu panggil protein so kalau dia di pecah kepada unit-unit unit yang asas dia panggil asid amino. Nah asid amino ini memainkan peranan penting dalam badan kita, ya peranan-peranan penting di kita. So kandungan botani tulin formula scientific bagi South Pro itu dia mempunyai banyak nutrien, tetapi nanti kita cakap, di kita bincang apa yang, ter yang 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 di di uh, dikandung di dalam sel pro itu. Dia berdasar uh, mempunyai bestari ya merujuk kepada bestari nutrisi dan kita semula kendiri dan detoksifikasi secara mendalam ya dia membantu badan kita uh, terutamanya di hati kalau nak detoxification secara semula jadi di dalam badan penyerapan ya nutrien-nutrien yang yang uh, yang uh, bagus yang yang sempurna adalah uh, penting so amino asid yang tinggi dan juga vitamin dan mineral yang tinggi juga cell stem cell stem yang tinggi dan antioksidan yang tinggi dan serat yang tinggi So dalam kandungan serat uh, uh, cell pro dia mempunyai inventari nutrisi yang dikandung di sini yang dicakap ada vitamin mineral dan amino asid dan juga sel stem dan juga antioksidans dan serat. Ya bahan utama di dalam sel pro dia meng, dia mempunyai fungsi-fungsi fungsi, ya membantu fungsi-fungsi fungsi badan kita untuk uh, mem, memper uh, mem, uh, menjalankan fungsi seperti detoksifikasi, pemulihan dan pembaharuan. Okey, itu memang penting. So apa detofi, apa nutrien yang diperlukan untuk kita punya badan untuk membuat detoksifikasi? Glutathione, ornithine, Silimhas. Ini adalah nutrien bahan yang utama yang diperlukan oleh hati kita. Ya, terutama di hati kita badan kita untuk membuat detoxification. Ya, so cell pro di dalam ni tu dalam ada otoyotayon, otonitin dan silium has. Nah untuk memulihkan sel, ya, di secara semula jadi memulihkan sel secara semula jadi semula jadi dengan memperbaharui membabaikkan fungsi-fungsi badan kita kita perlu extract down pandang semula jadi kita extract ini memang di extract dengan uh, teknologi yang tinggi supaya dia extract lah nutrien nutrien yang terbaik ya dan uh, dan juga mempunyai antioksidan yang tinggi untuk mempadukan badan dan taurin dan kacang ginja putih dan arginin ya ini ajinom, kacang binja putih dan taurin dan juga extract daun pandan semula jadi dia mempunyai i, ya bahan merupakan bahan utama yang boleh memulihkan ha, uh, badan kita, memulihkan sel-sel uh, kan, uh, kita, memulihkan sel-sel kita membantu kita mem, uh, uh, memperbaharui untuk memulih, recover daripada sel rosak atau ke uh, memetaboliskan sel-sel yang sudah mati. Uh, itulah yang penting dengan uh, bahan mentah ini dan juga bahan mentah seperti algi biru algi biru hijau dan protein kekacang ini dia mempunyai 18 amino asid dan 19 vitamin dan mineral ini. Uh, ini penting untuk membaharui sel-sel uh, kita. Sel kita akan uh, rosak, akan rosak dan akan mati. Tetapi kalau sudah rosak kita mesti memulihkannya. Dan juga kalau dia dipulihkan, ah ha, itu bagus masih di, boleh berfungsi. Kalau tidak dia sel sudah mati, mestilah diperbaharui. Dan kita mestilah memastikan badan kita supaya dia menghasilkan sel-sel yang ah uh, yang sepatutnya yang normal, yang tidak tidak dimutip. ya. So kita mestilah bahan-bahan uh, yang uh, penting bagi badan kita supaya kita membaharui sel-sel yang uh, bagus, yang normal, yang sihat. So itu 18 jenis amino asid iaitu alanin, arginin, aspartic, sitin, asid glutamic, glutamik, histidin, isoleutin, leucin, lysin, uh, metanion, phenylalanine, uh, proline, serine, serine and uh, Thionine and tryptophan as well as tyrosine and valine. This is all the amino acid yang terkandung dalam uh, sel uh, pro alga bi, uh, yang di, diperolehi daripada alga biru hijau (AFA). Uh, alga biru hijau itu memang penting untuk badan kita ya. Uh, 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 merupakan satu uh, um, makanan yang berfungsi ya, superfood, uh, superfood yang memang boleh bantu badan kita berfungsi dengan baik. So 18 vitamin dan mineral ini akan juga uh, dia di disempurnakan dengan uh, 19 uh, vitamin mineral ini supaya dia membantu badan untuk men menyah toksin dan juga memperbaharui ya badan sel-sel uh, badan kita. So dalam ini uh, kita tengok uh, bahan yang terpenting sekali adalah AFA ya iaitu uh, merupakan alga biru-hijau ini. Alga biru-hijau ini, uh, filamin yang diperolehi dari uh, hulu tasik clement di Oregon. Ia terdiri daripada protein lembut dan uh, polisakaria yang mudah dicerna dan diserap oleh badan dan uh, mengandungi glikoprotein 40 jenis vitamin dan mineral semula jadi. So dengan ini AFE uh, AFA ni membantu molekul unik yang mengatur pelbagai aspek kesihatan manusia seperti uh, P ya PA ni phenylethylalanine dikenal sebagai molekul yang cinta molekul cinta sebagai uh, ia merupakan molekul yang boleh meningkatkan ya perhatian tumpuan ya fokus fokus dia boleh menyesuaikan emosi dan antidepresan semula jadi so P dia memang penting ya untuk uh, untuk badan kita dan pigmen biru dalam uh, psikosains ini adalah perencat coklat selektif semula jadi dengan kesan anti radang yang kuat so dia antioxidants yang ah uh, yang yang penting untuk bagi kita dan polisakaria yang merangsang penghijauan sel-sel imun di dalam badan kita. So dia menyokong sel-sel menyokong -sel, uh, sel stem. Badan kita ada sel stem ini, dia men men merupakan penyokong sel stem, uh, pembentukan sel stem untuk memperbaharui sel. Dia juga meningkatkan imuniti kita dan merupakan pemakanan yang seimbang kerana dia mempunyai amino acid, ya uh, 19 amino asid ya termasuklah uh, ter, uh, ter 8 uh, amino asid yang penting bagi kita. Okey, dia juga boleh uh, AFA juga boleh mengaktifkan sel, ya kandungan nutrien uh, AFA dari AFA mengaktifkan sel dan boleh merupakan antioksidan bagi sel-sel kita. So ini adalah uh, uh, kandungan jadual nutrisi di dalam uh, AFA, ya. Dalam AFA ini dia mempunyai amino perlu yang kita katik, tadi saya senaraikan dan amino asid yang tidak perlu okey so lipid memang di dalamnya juga ada asid lemak acid lemak yang penting itu poli poli uh, lemak uh, poli asid lemak yang uh, tak tepu okey dan juga vitamins 20 vitamins and minerals yang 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 di yang ditunjukkan tadi Okey. Dan juga jadual pemakanan uh, dan dan merupakan enzim-enzim. Dia mempunyai enzim aktiviti yang boleh men, mem uh, mer uh, ini merupakan enzim aktiviti enzim uh, dia boleh uh, uh, make sure lah the, the, the activity enzim di uh, itu di, uh, di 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 sel dan mikro organisma juga. Ya, di dalam itu juga ada mikroorganisma tetapi organisma yang baik bagi badan. So makronutrien dan komposisi kimia juga di dalam itu ditunjuk di sini. Okey, karbohidrat dan juga serat dan juga lemak juga ada di sini. So kekal memang penting ah kekal kalori kita nak tengok ah uh, terutamanya bagi nutrition nutrition yang kita makan itu kita nak pastikan uh, kalori itu tidak tinggi. So satu cell pro, satu paket cell pro ini dia hanya uh, 94.5 kcal saja ya. Uh, kurang daripada 100 uh, 100 kcal ya. So ini merupakan uh, kalori yang rendah, nutrient kalori yang rendah tetapi dia punya nutrient dia sempurna yang disyorkan di sini Ya baik memang uh, sempurna ada amino asid ada vitamin dan also antioksidan yang diperlukan untuk badan juga uh, mari kita tengok ya uh, apa itu onitin ya fungsi-fungsi onitin yang dikandung di dalam sel pro ini onitin adalah amino asid yang berdangkung jawab untuk menukar amonia menjadi urea yang seterusnya boleh membolehkan urea disingkir oleh kidney. So bagi orang yang suka makan makanan yang yang daging-daging uh, yang tinggi uh, goreng punya uh, uh, over overcooked punya protein kan. Uh, uh, kita punya masakan lah, terlalu bakar, terlalu macam sate, macam a uh, uh, a lot of processed uh, uh, process and big food uh, which is uh, uh, meat or, or fish, uh, if you overly cook, the nutrients already uh, change. It's no longer protein. It's a mutated protein or it's already changed the kind of uh, uh sudah tukar. Iaitu dia bukan kalau kita punya masakan, uh, terlalu tinggi suhunya, terlalu goreng, terlalu bakar, dia terkandung banyak-banyak karbon di dalam itu. So, Memang dia boleh membebankan maka, uh, badan kita kalau kita punya sistem pemhadaman itu uh, semakin hari semakin kurang atau semakin lemah ha ini memang tidak uh, bagus kalau terlalu makan uh, uh, makanan yang uh, terlalu goreng terlalu bakar terlalu tinggi suhu ya overcook uh, protein is not good also because if your body kalau badan kita kekurangan ornithine pertukaran pertukaran uh, amonia kepada urea juga akan uh, kurang fungsinya. So ini memang penting ya bagi badan kita supaya badan kita boleh uh, digest atau hadam protein-protein uh, itu. Ya, supaya kita boleh extract out the excess ya yang tidak penting. Urea urea yang tidak penting dari uh, melalui air kencing uh, itu. So onitin ini memang penting dan kita memakan daging, kacang, telur, proses pencernaan akan menghasilkan amonia, toksin dan berbahaya bagi tubuh badan kita. Sekiranya kandungan amonia terkumpul di dalam badan kita, dia menyebabkan masalah serius uh, yang yang tinggi. Ada yang uh, kalau kacang terlalu tingginya makan, uh, then a lot of this, uh, it may Due to too much of uh, uh, this uh, ammonia and also it will uh, in long term it will also uh, cause gout kind of thing. all Alright, uh, too much of alcohol, yeah, it's also not good. Sekarang, yeah, so that's why peningkatan kekuatan daya tahan dan mengeluarkan uh, sisa sisa daripada tubuh badan dan menampakkan menambah Uh, kan uh, menambah baikkan kualiti tidur dan mengurangkan keletihan ini merupakan uh, kalau kita mempunyai ya nutrien ornitin ini yang yang mencukupi badan kita mempunyai ornitin yang mencukupi di uh, tidur boleh lena sikit ya boleh lena sikit ya dan juga satu uh, amino asid yang penting untuk uh, kita punya kekenyalan kenyaran kita punya asalan darah iaitu arginin. ini juga bagus. Arginin merupakan amino asid yang boleh mensintesis yang boleh membantu mengawal fungsi fisiologi dan disebabkan fungsi fisiologi kita di dalam badan dengan melegakan tekanan darah, gula darah dan kegelisahan dan penuaan sel. So arginin juga boleh dihasilkan oleh badan. Tapi uh, semakin hari kita semakin tua dan juga kita makan makanan yang tidak sepatutnya ter, terlalu uh, uh, mengandungi kandungan gula yang tinggi atau terlalu tingginya uh, suhu atau terlalu goreng atau kalori yang tinggi, dia memang boleh menurunkan arginin kita. ya. Dan uh, kalau keturunan uh, arginin ini penting kerana dia bertanggungjawab dalam penghasilan nitri, nitrit oksida dalam badan. Nitrit oksida disahkan oleh Nobel. Ya. Hadiah Nobel, satu saintis menunjukkan fungsinya sangat sangat membantu pengembangan saluran darah. So it help to dilate. They help to dilate the the blood uh, the blood vessel. So so bahan uh, kekurangan nitrit Badan kalau kekurangan nitrogen oksida dia akan menyebabkan saluran darah itu sempit atau uh, dia, dia macam tebal lah, ya uh, dan juga tegang. So that is why it's very important that we take, we we make sure our body have enough arginine. Okay, we take more. Uh, you have to take from a normal food and also cell pro mengandungi arginine yang dapat meningkatkan kesihatan. Okey, menggalakkan kesihatan saluran darah, mengawalkan fungsi fisiologi dan melegakan kegelisahan. So, nitric oxide molekul uh, merupakan di dalam Nobel ah, uh, Nobel uh, Prize yang di di bidang perubatan itu, nitrate oksida merupakan molekul ajaib. Ya, yang boleh dihasilkan daripada badan kita. Tetapi badan kita kena ada bahan mentah seperti arginine itu. Arginine ini tu supaya bahan badan kita boleh menghasilkan nitrous oxide dia boleh melegakan ya kita punya saluran darah dan juga se dengan secara langsung dia membantu kita punya tekanan darah kita punya uh, uh, kekenyalan ya kita punya uh, uh, kekenyalan kita saluran juga dan arginin uh, yang kita tadi cakap ini arginin se uh, dengan mengikut penuaan sistem penuaan kita usia kita kita ke akan kehilangan ya 85% kemampuan kita untuk membuat nitric oxide. So dengan itu kerana kita punya badan akan kekurangan arginin. So penyerapan arginin adalah penting supaya badan kita mempunyai bahan mentah supaya menghasilkan nitric oksida ini dan membantu badan saluran darah kita supaya dia mengembali mengembali ke kenyalan itu dan melega ya boleh melegakan kita punya uh, saluran darah so dengan arginin yang mencukupi dia mengawal ketegangan ketegangan dan vaskula dan menurunkan tekanan darah dan juga dia boleh memperbaiki keadaan uh, dan uh, keadaan uh, yang uh, kronik lah penyakit yang kronik ni macam keadaan diabetes dan komplikasinya dia arginin yang uh, yang uh, yang penting ini dia boleh memperbaiki kan, menambah baikkan kualiti tidur dan memerangkapkan radikal bebas kerana banyak antioksiden lah antioksidan itu diperlukan, ya nitroksida juga, nitriksida juga boleh merangkapkan radikal bebas yang menghambatkan sel kanser dan dia boleh mencegahkan pembekuan darah. Uh, dengan kalau kita punya saluran darah dikembalikan Kenyalan dikembalikan uh, uh, memang uh, uh, penyakit kardiovaskular akan dikurangkan ya risiko itu meninggalkan fungsi uh, seksual ini biasalah ha huh? butai ini memang penting uh, Terutamanya di dalam kita punya badan di hati kita. Keadaan ini biasa menyebabkan peningkatan radikal bebas di dalam sel dan merosakkan tubuhan. So apa itu tubuh kita? Iaitu apa yang boleh merosakkan tubuh kita iaitu radiasi, tekanan, diet yang buruk ya, terlalu keterlaluan goreng, suhu yang tinggi ya, macam bakar, bake, over dan uh, all the cooking lah. Cooking and flavor boring uh, agak uh, diet yang buruk processed food overly processed food ini memang boleh membebankan badan kita dan ubat dan toksin uh, kita, uh, orang yang menyapa, uh, sentiasa uh, makan ubat-ubat uh, supaya boleh uh, nak nak relief dengan segera dia tak kisah dia makan panadol macam makan makan uh, sugar saja so itu tak bagus eh? so kalau you ada sentiasa ada makan empat ada ada uh, terdedah kepada empat-empat faktor ini ya memang badan kita terutamanya di hati kita dia memang dihaus uh, di house ya uh, dan juga beban itu memang uh, membebankan hati kita dalam sel-sel tubuh itu tayang adalah antioksidan semula jadi yang dapat menetralkan radikal bebas dalam sel so badan kita juga boleh menghasilkan glutathione kalau kita bagi bahan-bahan So gugur tayang dapat menghasilkan ikatan uh, disulfida dan molekul sulfur dapat merangsang uh, rembesan hempedu di hati dan kesan ini bersama dengan keupayaan antioksidennya, dia, dia menjadikan gugur tayang penawar racun yang paling berguna di dalam hati. So gugur tayang menyumbang kepada penghapusan gen je, uh, barah dan toksin seperti Exhaust, kereta tembakau, logam berat, aspirin, alkohol dan racun perosak dan juga bahan-bahan kimia industri. So kalau kita uh, because of work uh, you expose all these thing like berlogam berat uh, dan juga ubat-ubat aspirin dan juga kalau kita punya uh, uh, lifestyle gaya hidup yang tidak sihat uh, merokok dan uh, dan alkohol juga akan merosakkan kita punya hati. So it's good that we take some food ya yang boleh bantu badan kita supaya uh, boleh bantu hati kita menyah toksinkan a uh, racun-racun yang uh, kita terdedah ya uh, terdedah. Ada orang dia bekerja di dalam ladang-ladang. So bekerja di ladang memang uh, dengan Uh, secara langsung, uh, orang pekerja-pekerja di dalam ladang itu dia terdedah kepada ubat-ubat uh, atau semburan, ya, semburan eh, uh, all the fertilizer, ya, oh the racun-racun perosak itu memang akan memberi uh, ya yeah, uh, uh, bad effect kepada badan, terutama hati ya yeah. so if you expose too much of all this racun-racun uh, uh, atau uh, uh, racun perosak ya yeah, kalau you nak uh, and then all the fertilizer is a fertilizer yang berkimia memang dia akan membawa uh, membawa uh, gejala yang buruk kepada kita punya hati dan juga badan So detoksifikasi memang bagaimana ya Google atau kita punya uh, hati boleh menjalankan detoksifikasi toksin larut dalam lemak ya ada toksin dia memang dia larut dalam lemak lemak so toksin itu kalau larut dalam lemak punya dia dalam fasa uh, utama dia merupakan dia pengoksidaan pengurangan hidrolisis dan penghidratan dan di hydrogenasi. So nutrient di dalam hati kita kita mesti mengan, uh, men, uh, melalui proses fasa satu, ya fasa satu ini P45. Enzim cytochrome ini memang merupakan satu uh, hati and uh, kita punya hempedu one one hepato. Uh, we call it biliary hepato is one of the cycle. So most of the drugs, a lot of medication kita punya ubat dia perlu melalui p cytoform p450 cytochrome ini. So that's why what you need, yeah. What you need, what is the nutrient that you need to menyah toksinkan toksin toksin yang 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 sendiasa yang dimakan macam vitamin B kompleks dan Fc of folic dan juga gokotayon dan flavonoids. Ah flavonoids adalah antioksidan yang tinggi, ya. Yeah? Flavonoids dia mesti membantu kita menyah toksinkan toksin larut lemak. So a lot of medication actually go through this, go through this uh, P45 cytochrome. So it's a uh, satu uh, saluran jalan uh, bagi badan kita untuk uh, uh, dia akan melalui ya melalui uh, hati ini supaya di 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 salur kepada di di metabolize ubat-ubat di metabolize dan diaktifkan dan dia berkesan. Dan tetapi dia pun uh, ubat-ubat kita juga ada toksin. So hati kita berfungsi untuk menyah toksin itu. So, dalam keadaan dalam proses menyah toksingkan uh, ubat itu, of course they have to go through this uh, cytochrome P450. Ya, yeah, P450. So nutrien yang diperlukan untuk uh, menyah toksin you yang uh, yang seperti uh, sebegini B, vitamin B kompleks dan amino uh, dan asid folik dan juga glutathione dan flavonoids. Fasa kedua reaksi konjugasi juga dua dua uh, dia proses macam ni dia memang tinggi ya uh, uh, banyak jalan uh, jalan itu memang uh, uh panjang untuk menyah toksin. Fasin ke-2 adalah me metabolisme melalui pengantaran dan masuk kepada fasa kedua. Uh, fasa kedua itu dia mengandungi safasi uh, gukoran gu gukoronidasi no, gu okay all this uh, okay all this uh, is a process a process of you punya badan untuk menyah so kita uh, apa nutrien yang diperlukan untuk fasa 2 ini. So nutrien yang diperlukan adalah vitamin B, B, B2, B12, B, vitamin C, glutathione, methathione, magnesium, cysteine, glycine, taurine, glutamine, glutamine, uh, folic acid dan choline. So during the fasa 2, dia ada fasa 1 dan fasa 2. Dua-dua ini memang dia memerlukan bikompleks asifoligogatayon as flavonoids. You can see uh, a lot of uh, nutrients need to be done, need to be absorbed, yang yeah? need to be used during these two phases. So then after that dia dikeluar, ya. Yeah? Uh, Toxin larut air juga. Okay, kita ada dua jenis, uh, toksin air juga. Toxin air larut air dia didiringgi melalui hempedu bau kita punya hempedu dan uh, dan bau dan di, di, di melalui kita punya um, kolom besar dan dibuang di kepada air, uh, di, di keluar melalui air, buang air besar atau melalui buah pinggang kepada air kencing. So all this is going through the process as happening in your hati. Ya, yeah, is in your hati and also hampedu. So it don't say hampedu is not important. It help you to nyah tongsing. That's why uh, if if your pundi hampedu, ya, yeah, pundi hampedu and also your hampedu is uh, functioning, you have to bersukuk. Yeah. So that is why we are very important hampedu dan pundi uh, hampedu mesti ya yeah, dipertahankan dan jaga kita punya hampedu. Uh. Again, we say a lot of people actually get a uh, stone inside the hempeldo. So try to soften the stone. Use the natural way to soften so that it can extract out easily. So that you don't simply you know, cut off our pundi hempeldo and then you don't have hempeldo anymore. Your, your when your liver want to release hempeldo, not ha, pundi to So in in long term, when you want to nyah toxin can or, uh, or the toxin larut atau toxin larut uh, uh, you do not have important ingredient bagi you punya badan untuk buat uh, nyah toksin, penyah toksin kan tu. So that's why it's very important, ha, huh? important and also cholesterol also very important in this process lah. Okay? So you can see ya uh, nutrient-nutrient yang diperlukan oleh hati untuk membuat fungsi, satu fungsi jaja itu uh, uh, menyah toksin, detoksifikasi Detoksifikasi uh, uh, proses itu memang memerlukan nutrien yang banyak, okay? Dan hati kita bukan sahaja hanya satu fungsi, dia banyak lagi uh, fungsi yang lain. Dia penukaran uh, kita punya uh, kita punya nutrien seperti uh, kita punya gula dia tukar kepada lemak dan protein tukar kepada uh, Uh, amino asid dan juga uh, albumin albumin yang kecil and all these things. So dia merupakan satu kilang yang mempunyai uh, lima fungsi yang utama. Ya dia dia mempunyai fungsi yang utama. Tetapi nyah toksin adalah satu fungsi yang terpenting sekali. Okay. So mekanisme dengan itu kalau kita jaga kita punya uh, proses. Ya kita jaga kita punya hati Uh, kita punya mekanisme uh, dengan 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 baik hati mekanism yang toksin itu dengan baik dia akan men, membantu badan kita ya secara tidak langsung ya secara tidak langsungnya kita punya kulit akan kelihatan ceria sikit ya ceria sikit kalau hati kita berfungsi dengan baik berfungsi dengan baik dan tidak ada kesumbatan tidak ada sel-sel yang uh, selalu uh, beban ya yeah, overload and all then uh, kulit kita sebenarnya akan kelihatan uh, lebih bagus ya yeah, uh, compared to others so di dalam kalau kulit nak bagus sikit nak ceria sikit ya yeah, uh, L glutathione juga boleh membantu dalam badan untuk uh, di di uh, terhadap serangan persekaran ter termasuk sinar UV ini So L-gutteronium uh, di dalam kosmetik, uh, uh, dia memang banyaklah. Ya, terdapat uh, L-gutteronium. So, so how it works? Kita punya badan kan, dia ada melanin, ada ada uh, ada sel-sel sel-sel uh, yang boleh menambahkan sel yang gelap, okey Yang dark cell, all the all the patches and all. So dia because of L tyrosine dia ditukar kepada L dopa dan juga uh, satu enzim tiro uh, tyrosinase ya kalau tiada glutathione dia akan menjadi ku, uh, kulit men -men menjadi uh, kulit yang gelap ya yang kerak kalau me kita membekalkan makanan yang perlu ya makanan yang perlu terutamanya glutathione dia menggalakkan sistem ni sistem sistem sintesis eh uh, melanin. Ya melanin ini adalah uh, dia bagi kita punya melanin uh, kita tidak gelap sangat ya secara langs, setidak langsung tidak uh, langsung hati kita dengan uh, berfungsi dengan bagus dia akan uh, kelihatan cerah ceria sikit. Ya, ceria sikit. So that's why if you connect to your Connect to your lifestyles kan. For those who overly work their hati, ya, dia selalu guna hati dia. Macam orang yang uh, mempunyai penyakit kronik, ya, makan banyak ubat atau orang yang merokok atau uh, minum uh, alkohol yang banyak atau uh, dia kurang tidur, ya, sendiasa kurang tidur. You boleh nampak dia punya. Secara keseluruhan, dia outwardly gelap sikit, dia gelap sikit kulit pun tidak ceria, tidak cerah, tidak cerah. So that is why uh, hati is very important when come to detoxification and also if you want secara tidak langsung your your hati uh, berfungsi dengan baik, ya, yeah? uh, bahan mentah yang tadi yang diperlukan tadi mesti di uh, disempurnakan. Okay, so taurine. Ah, uh, what is the important of taurine? Taurine uh, adalah sejenis amino acid yang lebih khusus. Dia adalah amino acid sulfonik. Okay, dia membantu badan kita, terutama di kesihatan di sumsum -sum tulang. Ya, yeah, sumsum tulang kita dia uh, membantu kita supaya kita boleh membenar balik. Ya, membalik-balik dan juga uh, terutamanya retina, platelet and all the uh, protein, ya sel-sel uh, di dalam badan kita. Okay, so it's a is a uh, sebatian organik yang uh, bahan asas dipelu oleh ya badan kita uh, semasa kita membuat pemilihan. So dia juga boleh mempromosikan uh, penyerapan. Uh, Elektrolit, kita dan juga uh, garam mineral di dalam badan seperti kalsium, kalium, magnesium, natrium uh, dan mineral badan uh, mineral lain di dalam badan kita dan di dalam dan di luar kita. So is this a very good uh, uh, source for the body to absorb? And also uh, another extract which is biasa, ya kita sudah tahu pandan leaf, tetapi Biasanya kita ambil pandan leaf untuk dimasak dengan selama-lamanya kan. Kita guna mas, uh, kita guna pandan leaf untuk masak nasi lemak tapi kita banyak goreng banyak uh, masak dengan suhu yang tinggi yang lama. So all the nutrient actually is gone. Yeah, we just need the flavor. So that's why important dalam pandan cake itu, pandan leaf ini, dia memang ada kalau you extract ya dan pandan semula jadi dia mempunyai flavonoid yang tinggi triterpen sebatian aktif seperti epicatechin dan uh, other catechin and acid galic, acid cinnamic and acid ferulic is very important for us ya ya uh, untuk, untuk menyah toksinkan uh, radikal bebas di dalam badan so it's uh, penawar racun Ya, antasid dan meningkatkan imuniti. So dalam sapro juga ada ni dan dia juga boleh menurunkan ya pH ya pH makanan itu. So extract daun pandan semerjadi itu dia akan mengimbangkan pH badan kita kalau di, kita diserap dengan uh, secara uh, secara lama. So that's why it helps. If our pH is uh, back to neutral ya neutral seven uh, slightly Uh, Acidity a bit seven to six point six point nine to seven macam tu. Actually our body is as, as at the very uh, sehat punya status. Okay, so that's why if we take too much of overly cooked yeah, overly processed, overly cooked uh, flavouring products, ah, uh, like, uh, flavouring, uh, uh, cooked food outside, kita punya pH ah uh, akan terlalu uh, rendah. Ya, yeah, menjadi acidic. So that's why it's very important to make sure our pH for our body uh, maintain at the normal level. Yeah, mona normal level. That means seven. Yeah, seven. So that we are neutral at the neutral stage. And then another thing will be it's also consider dia mempunyai antioxidant yang tinggi. Yeah. Uh, supaya kita radical bypass yang dihasilkan uh, oleh badan kita terutamanya kita punya lifestyle kan kita suka garam kita uh, di bawah tekanan yang tinggi kerana kerja atau kita merokok sentiasa merokok men, uh, minum arak dan all these thing it helps if you take food that uh, uh, yang yang uh, yang uh, akan lain macam ni. Sel protein kekacang tadi itu juga yang tergandung uh, sel pro dalam pun ada. So what is the function of protein kekacang? Dia di, dia merupakan uh, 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 amino asid yang uh, tumbuhan yang semula uh, jadi, yang mudah di, diserap, ya, yang mudah diserap dan dia meningkatkan rasa kenyang menyembangkan gula dalam darah dan menguatkan otot. Ha itu memang penting. Kalau kita menyerap protein atau amino asid yang uh, betul uh, yang betul bukan nak banyak kita tak perlu banyak dalam badan kita kita hanya perlu uh, 1 gram per kilo. Ya. Uh, protein ke keperluan badan kita hanya 1 gram 1 gram per kilo. Kalau you ada you punya berat badan uh, 60 kg means you need you hanya perlu 60 gram saja protein ya 60 gram saja kalau you punya berat badan 50 kg means 50 gram saja kalau you punya uh, badan 80 kg of course you need 80 gram punya uh, Protein, tapi uh, just bear in mind kalau you nak turun kalau if your weight your height is not too much kita kalau ketinggian tidak tinggi uh, mestilah lah turun, uh, turunkan makanan itu kalau you nak turun kurungkan kalori dan juga protein itu back to 60 gram it will be good. Okay, so protein tidak semestinya mesti banyak kalau you nak uh, bukan protein training memang penting. So aktiviti seharian aktiviti yang aktif memang bagus training ya nak bersenam itulah penting ya makan amino asid yang uh, sempurna dan juga uh, dicampur dengan uh, aktiviti uh, yang aktif ya bersenam setiap hari uh, itu boleh membantu kita ya membantu kita membina balik otot kita ya 18 jenis amino asid itu iaitu alanin, arginine, asid aspartik dan juga sistin asid uh, asid glutanik dan anglisin. Uh, ini amino asid yang uh, 18 uh, yang jenis amino asid yang tergandung dalam dalam nutrien ini dan juga of course got histidine, isoleucine, leucine, lysine, methanine and phenylalanine. So all these ya yeah, 18 amino asid itu tergandung dalam uh, cell pro cell pro ini dan tadi yang sudah cakap, 19 jenis vitamin mineral uh, yang di uh, papa di sini thiamin vitamin uh, vitamin A D3 biotin asfoli vitamin B2 ya yeah, B3 B12 B5 vitamin C vitamin 6 and also uh, calcium all right uh, of course garam mineral juga kita ada zat besi magnesium natrium kalium selenium phosphorus zinc and dan juga Ya, all these nutrient kan? Dia tadi sudah cakap badan kita memang uh, memang perlu nutrient-nutrient yang penting, ya, untuk mem menjalankan fungsi Seharian kita. So dalam tadi kita saya juga cakap uh, saya sudah uh, juga uh, uh, share kepada uh, saudari dan saudara siapa dia mempunyai uh, 94 uh, kalori, ya. Uh, kurang dari 100. So boleh ditambah uh, di dalam makanan kita. Ya, ditambah. So dengan tengok kita marilah kita jengok ah kita uh, tengok uh, apa kalori yang tergantung kepada makanan seharian kita ah. seperti nasi ayam claypot okey ni near to 900 kcal already ya? because it's a lot of oil ya banyak daging a lot of oil and then rice and a lot too much of this uh, flavoring also okay and nasi lemak of course a lot of uh, a lot of goreng goreng and also santan yeah uh, to cook yeah so it's 644 okay the nasi goreng satu pinggan yeah tofu also 637 bihun, karimi yeah and also uh, roti pat, prata so can you can see So when you plan your day, yeah, plan your day nak jaga, uh, nak, nak jaga kita punya badan, yeah. Bagi orang yang nak kurangkan berat badan, kita okay, bolehlah uh, set kita. Kalau you punya, you punya uh, berat badan di antara 50 kg sampai 60 kg, so we recommend you punya calorie intake 2000 kcal sampai 2200 2500 kcal. So 2000 sampai 2500 itu kalau you nak kurangkan berat badan kena kuranglah kalori itu. So bagi uh, mengurangkan berat badan, bagi uh, supaya badan kita boleh turun sikit you kena uh, campuran satu dengan aktiviti yang bersenam dan juga kurang makan sikit. So what is your kurang makan sikit itu adalah you cut 20% of it So if you are setting as 2,000, 20, that means you take 1,008 daily. 1,008 kcal. So if you want to take 1,000 kcal, mean you can eat three, you can eat uh, at least uh, three uh, hidangan. Tiga hidangan nasi lemak di sini lah. Uh, you sudah you sudah mencapai 100 1800 kcal itu. So so and then Uh, belum lagi tambah uh, maka, uh, minuman lagi lepas tu minuman manis lagi you punya teh tarik lagi lagi you punya uh, yang lain-lain so that's why it's very important don't eat too much if you take already take a 600 kcal then the the remaining two hidangan try to, to take a lighter calorie punya makanan okay so seperti sel pro alright sel pro dan juga kuih mui uh, tambah lagi tuih mui atau roti So roti ini satu keping ah 80. Satu keping ah 80. So that's why we encourage you encourage kalau nak makan roti uh, hadkanlah kepada dua keping. So uh, dua atau tiga keping the most. So it's uh, become a, a 200 kcal. Yeah just just nice. Nasi uh, a bowl of nasi nasi putih is 72. 200 yeah 72 is depend on bowl lah. ada punya orang punya mangkuk besar. <laughs> so that's why this is the mangkuk I uh, have to depend. So it's like uh, you bagi anggaran 100 kekel macam tu. Okay, 72 sampai 100 kekel. So kalau biskut, ah, uh, biskut juga hidden calorie ya, uh, because orang makan bukan satu keping aja, dia makan tiga empat lapan sekeping. So, kalau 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 oh, bapak saya makan biskut saja tak banyak, tetapi dia biskutnya memang berat, uh, banyak keping, so itu pun kalori yang tinggi, so I I will say if you want to eat biscuit so many keping and there is no nutrient dalam biskut itu, I rasa, I rasa you rather take uh, nasi lemak ke atau uh, spaghetti cendawan ayam pun, ah, uh, this one a a lot more uh, uh, a lot more uh, uh, a lot of more nutrient, yeah, inside got sayur got mushroom and so and, and also meat and also sayuran and the some more. So that's why, like all these uh, biscuit lah, confectionery biscuit ah kueh ah try try to cut down because it's only ke, uh, lemak dan karbohidrat, uh, yeah. So if you can choose, yeah hidangan kalau you sudah ambil satu hidangan yang uh, ber uh, uh, yang berat macam satu nasi lemak goreng uh, atau nasi goreng okay sudah satu so you uh, petang when you feel hungry you can take one cell pro recommend lah my recommendation one cell pro then if you ha feel hungry di uh, you can just you can take uh ubi kelada Yeah, ubi kelada people take one only Yeah, normally we they take one they won't take two so this 60 is just one na one ubi kelada okay uh, here of course uh, tak ada tak ada ambil tak ada kilogram ya sepatutnya kita sepatutlah letak gram so biasanya 100 gram macam tu lah is 60. so last and then also you can either take oatmeal okay just one meal uh, take a healthy one self pro plus oatmeal so it's not more than what you see here is it's not more than calorie 160 calorie yeah. and the gi let's see gi ya uh, sorry here uh, my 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 Uh, correction uh, all these are GI. So all these as uh, low GI food. Low GI food, you can choose all these. Okay, GI food that is higher macam bak chang lah. Uh, all the dumpling are uh, very high GI. Okay, um, potato if you eat uh, sederhana tak makan banyak potato uh, actually is not high. Uh, you just eat half of it or quarter of it. It's actually not, is okay. Yeah orang yang uh, ada insulin rintangan dan diabetes a uh, GI itu mesti jaga sikit lah. mesti jaga sikit. Tapi kalau you boleh healthy sudah makan satu hidangan ini daripada ini a uh, yang lain dalam hidangan kamu boleh pilihlah GI yang uh, rendah macam tu. Ah uh, macam selpro dia hanya 51.9 saja. Lepas tu ada nasi lagi nasi uh, this whole grain rice. Ah uh, apple hanya 30 tiga but GI it's not a calorie uh, it's a tiger plum lapan GI it's rendah. so you can take you can take two apples because one apples is only 80 calorie yeah 60 to 80 calorie so uh, the GI is low so you can take green apples or uh, red apples up to you because uh, doesn't differ much okay if you want it take rice you also can take uh, nasi, home uh, wholemeal uh, rice Ya, yeah, the GI is less, is uh, uh, more low, rendah sikit. Ya, yeah, nasi, ho meal rice uh, is uh, lower than the white rice. Okay, and uh, uh, soda, biskut soda kan, kita recommend uh, makan satu dua keping cukup. Uh. Jangan makan banyak. Okay, jangan makan, kalori pun tinggi dan GI akan tinggi. Kalau you makan terlalu banyak. Okay, so then cara penggunaan CiaPro ah, uh, daripada sini you boleh just mix with water. Okay? 250 ml punya water, mix sapo dalamnya dan juga tambah uh, incha oil, ya. Yeah? Tambah incha oil minum sekali atau you minum sapo terus minum incha oil pun boleh. Kerana ada orang uh, nak malas nak cuci-cuci dengan uh, yang uh, yang lemak-lemak ni. So you can just separately take it. Uh, so recommend you you take it ah uh, 250 ml punya air suam ya sachet suam sachet ah sahpro campur 250 ml air suam ah uh, lepas tu gonjang sikit, sedikit uh, minum lepas tu sachet soan suam sachet of ah uh, injai so it's it's ah uh, will, will provide you the nutrient yang tadi saya cakap amino acid dan juga asid lemak yang penting juga. So on top of that, you must take a or GI food yang, a, food yang a, makanan yang GI rendah lah, seperti sayur, a, seperti a, kiwi, guava, yeah, all the fruits lah, apples all are very low GI, okay, all low GI. So kalau nak jaga badan, langsing, okay, makan seperti itulah. So you can cut down your calorie intake uh, from 1,008 to 1,005. Okay, uh, uh, from that, you can see a significant reduction of your bad badan juga. So of course, you can, you must ada senaman, sentiasa ada senaman, ya senaman yang bagus. So from here, you can see tenaga kalori hanya, pro hanya 94.5 kcal dan karbohidratnya hanya 11.9 kcal. 1.98 gram saja. Lemak 1.2 gram saja dan gula of course we want to make sure kestabilan we that is a, a, a gula untuk ah uh, uh, here got uh, it's it's very just safe for it's very safe for diabetic use lah because the uh, index glycemic the GI is low 51.9 saja okay serat 2 gram pH 7 Okay, so it's non uh, uh, the the bebas daripada cholesterol, lemak trans dan glyphosate GMO racun perosak tak ada logam berat pun tak ada dioxin DNA haiwan uh, pemplasik mengawet pun tak ada dan juga kita sudah ada buat satu 360 jenis ubat kimia pun uh, uh, dibuat uh, men, men, uh, supaya membuktikan kualiti keselamatan di dalam uh, sapro itu Uh, bebas daripada uh, semua bahan-bahan ini uh, telah dibuat. Okay, so this is the test yang sudah dibuat supaya boleh membuktikan siapa itu adalah uh, uh, selamat dimakan, ya makanan yang selamat dimakan uh, dan tiada 222 jenis racun kimia. Okay, so dengan se uh, sekian saya uh, sudah Okey sekian terima kasih uh, kerana sudi mendengar uh, taklimat uh, tentang amino asid dan ruga pro hari ini dan saya terbuka kepada uh, Q&A session ah uh.